Tuan Doktor, terima kasih kepada jawapan Timbalan Menteri. Sebab kita lihat daripada saya dekat 30 tahun dalam politik, isu rumah pembekalan ini tak habis-habis. Ya. Tak habis-habis, dan kita lihat di sini sampai hari ini 36,000 bilangan pembeli yang dilayar oleh syarikat-syarikat pemaju yang tidak bertanggungjawab. Saya berhati di atas penjelasan Timbalan Menteri, tetapi kita perlulah mengenakan undang-undang yang lebih keras. Kerana mereka-mereka yang terlibat ni, selepas mereka disenarai tangan satu syarikat, mereka tubuh syarikat lain dan pendang sama juga mereka buat. Jadi sekali ini kita minta lah kalau boleh diambil tindakan yang keras, kalau boleh penjara mereka yang sebenarnya terbabit, untuk kita nak selesaikan ke depan ni supaya tidak ada lagi isu-isu melibatkan pemaju-pemaju yang menyeleweng dan membuat projek pembekalan dan melayan rakyat. Dan satu lagi, saya nak tanya soalan saya adalah janji pilihan raya kita, sebab kita hari ini dah dekat 3 tahun. Jadi KPKT berjanji kita nak buat rumah rakyat. Saya ingat 1 juta rumah rakyat. 1 juta rumah rakyat. Jadi sampai hari ini berapa dah rumah yang kita dah buat untuk kita bagi kepada rakyat? Terima kasih. Ya Muhammad, Datuk Yang Dipertua. Ya Muhammad, Yang Muhammad Padam Sah, Yang Muhammad bangkitkan kepada saya ini persoalan berkaitan dengan projek perumahan terbengkalai. Ya, saya boleh jawab Yang Muhammad yang tentang perumahan 1 juta janji Barisan Nasional dalam manifesto yang lepas. Ya, jangan bimbang. Kenapa? Tak, kita bukan macam negeri Selangor dan lain-lain. Kita selesaikan apa yang kita janjikan. Datuk Yang Dipertua, Taraya, kalau nak tahu bangkit dalam perbasan, saya jawab secara jelas. Datuk Yang Dipertua, saya ingin memaklumkan kepada Yang Berhormat daripada Padang Besar. Ini dengar, yang tak berkaitan sila senyap. Yang Berhormat daripada Padang Besar, Yang Berhormat, dengan adanya akta, dengan adanya pindahan kepada akta 118 ini, tidak akan berlaku lagi insyaAllah. Dan setakat yang telah saya nyatakan tadi Yang Berhormat, daripada tahun 2009, dan semua 216 itu diselesaikan secara berperingkat. Tinggal 52 saja. Dan selepas 52 projek ini selesai, projek pembekalan ini kita pulihkan Yang Berhormat, insyaAllah tidak ada lagi. Kerana dengan pindaan kepada akta 118 ini, dia adalah satu akta yang memberikan kekuatan ya kepada Jabatan Perumahan Negara untuk mengambil tindakan. Dan kepada pindaan-pindaan yang telah pun diletakkan dalam akta 118 ini, saya tidak fikir ada mana-mana pemaju yang mahu mengambil kesempatan ya untuk menjadikan projek yang mereka bangunkan itu sebagai projek terbengkalai. Antaranya yang saya nak sebutkan kepada Yang Berhormat, pindaan yang telah pun kita buat melalui akta pemajuan perumahan, iaitu kawalan dan pelesenan akta 118 yang saya sebutkan tadi, antaranya Seksyen 3 tafsiran pemaju perumahan merangkumi pihak pelikuidasi dan juga pegawai penerima. Seksyen 6 deposit pemajuan perumahan, dulu RM200,000 Yang Berhormat, tapi dengan pindaan kepada akta 118 ini, deposit lesen pemajuan perumahan dipindah daripada RM200,000 kepada 3% daripada anggaran kos pembinaan keseluruhan projek itu, termasuk kos yuran profesional tetapi tidak termasuk kos tanah. Dan selain daripada itu juga, saya ingin memaklumkan kepada Yang Berhormat, di bawah Seksyen 8, pembeli, sekarang ni tak boleh, pembeli boleh secara individu memohon untuk menamatkan mana-mana perjanjian jual beli ya pada bila-bila masa, sekiranya pembeli mendapati bahawa tidak ada sebarang pemajuan ke atas pemajuan pembinaan secara berterusan di atas tapak yang dibeli oleh mereka selama tempoh 6 bulan atau lebih selepas perjanjian itu ditandatangani, dengan syarat perlu mendapat perakuan daripada pengawal perumahan, iaitu daripada kementerian, dan mendapat persetujuan secara bertulis daripada pihak pembiaya. Maknanya, kalau dalam tempoh 6 bulan kita tengok tak ada apa berlaku kata tapak kita, pembeli boleh ya atas dirinya boleh membatalkan perjanjian jual beli. Sekarang ni tak ada. Jadi dengan peruntukan 118 ni Yang Berhormat, banyak perkara yang akan memberikan kekuatan kepada pembeli, termasuklah subsection 16N, iaitu tuntutan boleh dibuat ya di tribunal. Tribunal tuntutan perumahan
yang boleh dibuat oleh pembeli yang merangkumi pemaju perumahan yang tidak berlesen sekali. Jadi kalau saya nak baca ni kan banyak, saya akan bagikan kepada yang berhormat tentang pindaan-pindaan di bawah Akta 118 yang akan dapat memberikan keyakinan kepada pembeli bahawa tidak kita tidak akan membenarkan lagi, tidak akan membenarkan dan tidak akan meletakkan ruang kepada mana-mana pemaju perumahan untuk mereka mengambil kesempatan dengan menjadikan projek mereka sebagai projek terbengkalai. Terima kasih, Yang Berhormat.